InsyaAllah sanuwasil kisah الدرس السادس قصة صاحب الجنتين من الآية 32 إلى آية 44. في هذه الآيات إن شاء الله سنتعرف عن معاني الكلمات المختارة، شرح الآيات إجمالا وما يستفاد من الآيات. Kisah Sahibul Jannatain. Apa makna Sahibul Jannatain? Sahib bermakna zu. Zu bermakna tuan. Tuan kepada Al-Jannatain. Jannatain bermakna Jannatain. Jannatain bermakna bustan. Bustanain. Bustanain ni. Itu dua buah kebun. Baik. Ma hiya ma'ani kalimat al-muhtara wa hafafnahuma. Aina kalimah wa hafafnahuma fi ayat 32 wa hafafnahuma. Wa hafafnahuma bermakna wa ahatnahuma. Huma mana huma? Huma huna jannatain. Okey. Wa thaniyan atas ukulaha fi ayat 33 atas ukulaha bermakna a'tat simaruha. Okey. Wa thalithan yuhawiruhu fi ayat 34 wa huwa yuhawiruhu, yakni wa huwa yuhadithuhu. Rabi'an tabida fi ayat 35 qala ma azunnu an tabida, ini bermakna tafna. Tabida bermakna tafna. Wa khamisan munqalaba fi ayat 36 la ajidanna khairan minha munqalaba marji'an. Wa sadis sawwaka aina kalimah sawwaka thumma sawwaka rajula thumma addalaka, mana addalaka sawwaka. Baik. طيب هيا ننظر إلى آية واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. طيب mana واضرب لهم مثلا? Dan berikanlah wahai Muhammad kepada mereka sebuah perumpamaan. Apa perumpamaannya? Perumpamaannya ialah dua orang lelaki. Okey. Dua orang lelaki yang seorang tu kafir, kami beri dua. Okey, li ahadihima. Seorang tu kafir, orang yang kafir itu Allah kurniakan dia jannatain, dua buah kebun. Min a'nab, yang terdiri daripada buah-buah anggur. Dua buah kebun anggur. Wa hafafnahuma, yakni wa ahatnahuma, yang mana kami pagarkan kebun. Awak bayangkan ladang anggur, kelilingnya adalah pagar, tapi pagarnya daripada apa? Pagarnya daripada pohon-pohon kurma. Best tak? Okey. Waja'alna bainahuma zara'a. Okey. Dan di antara dua kebun tadi, kebun anggur yang penuh kebun anggur, kemudian kelilingnya ada pohon kurma, dan di antara dua kebun itu ada ladang. Allah ciptakan ladang, Allah kurniakan ladang untuk orang tu. Okey. Macam mana keadaan kebun tu? Kilta jannataini atas ukulaha dan kedua kebun itu pula menghasilkan buahnya. Okay. Atas ukulaha, menghasilkan buahnya. Walam tazlim minhu syai'ah, dan tidak berkurang buahnya itu sedikit pun.
wa fajjarna hilalahuma nahara. Dan di celah dua kebun tu kami alirkan sungai. Maksudnya, okay, saya nak tanya kat sini, siapa yang dia ada dusun durian? Okay, dusun durian ke, rambutan ke, langsat ke, manggis ke kan? Ladang mangga ke. Okay. Tak kisahlah atuk dia ke punya, dia punya ke, bapak dia punya ke, saudara mara dia punya. Pernah tak tengok kebun tu? Maksudnya, tak pernah berbuah. Okay. Saya rasa tak pernah kan. Maksudnya, memang ada musim macam tahun ni ada durian. Tahun depan tak ada durian. Tahun depannya durian ada tak banyak. Okay. Lepas tu tahun tu tak ada langsung. Tahun tu baru banyak semula. Okay kan. Maksudnya ada kalanya ada kalanya tidak. Tapi kebun orang ni atas ukulah, maksudnya memang hasilnya sentiasa ada. Wala tazlim min syai'ah, tak pernah tak ada, tak pernah berkurang hasilnya. Okay. Dan di antara kebun itu pula Allah ciptakan, Allah pancarkan sungai. Sungai-sungai yang mengalir. Maksudnya kira mata air lah untuk bagi apa? Bekalan kepada kebunnya. Wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi. Maka orang yang tuan punya kebun ini dan kekayaan besar, maka dia berkata kepada kawannya yang beriman. Maksudnya maksudnya kat sini ada dua perumpamaan. Di ahadihima, maksudnya seorang tu dia ada kebun dan seorang tu adalah orang mukmin. Seorang tadi kafir lah. Kana lahu samarun orang yang ada kebun ni, kana lahu samarun, orang yang ada kebun buah ini, faqala li sahibihi, dia berkata kepada sahabatnya, wa huwa yuhawiruhu, ketika bercakap-cakap dengan dia, maksudnya ketika berborak-borak, ana aktsaru minka mala wa a'azzu nafara, hartaku lebih banyak daripada hartamu dan pengikutku pun lebih kuat. Wa dakhala jannatahu, dan dia memasuki kebunnya. Wa huwa zalimun li nafsi, dengan sikap merugikan dirinya sendiri. Kerana apa? Kerana angkuh dan kafir. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Cakap apa? Saya rasa macam itulah, kebun ini tidak akan binasa selama-lamanya. Okay. Wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan. Okay. Dan aku kira hari kiamat itu tidak akan datang. Dia cakap, dan dia, orang kafir yang sombong ni, dia cakap kiamat tu tidak akan berlaku. Maksudnya dia yakin pohon kebun dia tu akan kekal. Wala in uritu ila rabbi la ajidanna khaira minha munqalaba. Dan dia pula berlagak, dia cakap, kalau sekiranya dikembalikan, dan sekiranya aku dikembalikan kepada Tuanku, maksudnya kalau mati, pasti aku akan mendapat tempat kembali yang lebih baik daripada ni. Maksudnya dia akan dapat yang lebih baik. Dia mengharapkan, dia perasan yang dia akan dapat yang lebih baik daripada ni. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Okay. Jadi kawannya yang beriman tu pun berkata kepadanya sambil bercakap-cakap dengannya, apakah engkau ingkar kepada Tuhan yang menciptakan engkau dari tanah, kemudian dari titis air mani, lalu dia menjadikan engkau seorang lelaki yang sempurna. Sawwaka adalaka, maksudnya sempurna. Lakinnahu wallahu rabbi wala usyriku bi rabbi ahada. Tapi aku percaya bahawa
Dialah Allah Tuhanku dan aku tidak mempersekutukan Tuhanku dengan sesuatu pun. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma syaa Allahu la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Dan mengapa ketika engkau memasuki kebunmu tidak mengucapkan Masya Allah, la quwwata illa billah, sungguh atas kehendak Allah semua ini terwujud. Kan? Masya Allah, la quwwata illa billah. Maksudnya semuanya adalah dengan kehendak Allah. Kebun ni jadi macam ni kan? Tidak ada kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah. Sekalipun engkau anggap harta dan keturunanku lebih sedikit daripadamu. Tak kisahlah kamu nak cakap harta aku sikit ke, keturunanku sikit ke, pengikutku sikit ke, tapi cuba cakap Masya Allah la quwwata illa billah. Maksudnya sungguh ni semua adalah kerana kehendak Allah yang cipta, maksudnya yang jadikan kebun ini penuh dengan buah-buahan cantik, ada ladang kurma, tu semua adalah dengan kuasa Allah, dengan kehendak Allah, semuanya kurniaan Allah. Fa'asa rabbi ayyutiyani khairan min jannatika wa yursina 'alaiha husbana minas sama' fatusbiha sa'idan zalaqa. Okay. Maka mudah-mudahan Tuhanku akan memberikan kepadaku kebun yang lebih baik dari kebunmu ini, dan dia mengirimkan petir dari langit ke kebunmu sehingga kebun itu menjadi tanah yang licin. Wa yusina 'alaiha husbana minas sama' fatusbiha sa'idan zalaqa. Kebun jadi tanah yang licin. Aw yusbiha ma'uha gharan falan tastati'a lahu talaba. Atau airnya menjadi surut ke dalam tanah, maka engkau tidak akan dapat menemukannya lagi. Okay. Min ya syarhul ayat. Saya sambil-sambil dah kan terangkan. Daraballahu mathalan fi sya'nil kafir al-ghani ma'al mu'min al-fakir. Falil kafir hadiqatani min a'nabin wa ahatuhuma Allahu bin nakhil. Ini pokok kurma zinatan, yang indah. Wa ja'alallahu bainal jannataini zara'an nadiran muthmiran. Dan di antara dua kebun ni ada ladang yang lebat buahnya. Faghtarra sahibul jannatain. Maka tuan punya dua kebun tu sombong, zalim, ditakabur alal mu'min, wastaghna bimalihi wa ankara ala huduthil qiyamah. Dan dia rasa cukup kaya lah dengan hartanya, dan dia telah ingkar kepada berlakunya hari kiamat. Taib. Summa al-ayat 42 ila 44. Wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada. Dan harta kekayaannya dibinasakan, lalu dia membolak-balikkan kedua telapak tangannya, tanda menyesal. Yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha. Kedua telapak tangannya terhadap apa yang telah dia belanjakan untuk itu. Sedang pohon anggur roboh bersama penyangganya. Ini para-para pohon anggur kan, dia ada para kan untuk tergantung buahnya. Okey. Wa yaqawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada. Masa tu barulah dia nak cakap, betapa sekiranya dahulu aku tidak mempersekutukan Tuhanku dengan sesuatu pun. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira. Dan tidak ada lagi baginya segolongan pun yang dapat menolongnya selain Allah, dan dia pun tidak akan dapat membela dirinya. Hunalikal walayatu lillahil haq wa khairun thawaba wa khairun uqba. Okey.
Di sana pertolongan itu hanya dari Allah yang Maha Benar. Dialah pemberi pahala terbaik dan pemberi balasan yang terbaik. Okey. Ma huwa syarhul ayah? Ghadaballahu ala dzalikal kafir wa ahlaka jannatayhi. Maka Allah musnahkan kedua kebunnya. Fa asbahal kafir nadiman ala ma anfaqa fi imaratin jannatayhi. Maka menyesallah kafir tu kerana atas apa yang dia lakukan pada kedua kebunnya. Wa tamanna ilam yakun yusyrik bihi. Dan dia berharaplah supaya dia tidak syirikkan Tuhannya. Fa inna nusra fi kulli hal thabita lillahi wahdahu. Maka sesungguhnya kena percayalah bahawa segala pertolongan itu adalah fi kulli hal, pada setiap perkara itu, thabita lillah, memang tetap, memang sabit hanyalah pada Allah semata-mata. Nak minta tolong memang apa pun keadaan kita, susah ke senang, memang pada Allah semata-mata. Baik. Qimah Nabilah. Ma hiya qimatun Nabilah fi hadhihi surah? Inna tafadul bainan nas laisa bi kathratil mal wal jah, wa inna ma tafadul bil iman wal qurbu ila Allah azza wa jalla. Faham kan? Maksudnya nak tengok siapa lebih di antara manusia tu bukan sebab banyaknya harta, pangkat dia, tapi yang lebih itu adalah dengan sebab imannya dan dekatnya dia kepada Allah azza wa jalla. Baik. Maza yustafadu minal ayah? Ma yustafadu minal ayah. Awalan luzumu nusratullah li abdihil mu'min. Fahimtum? Kita ثانيا وجوب الشكر على نعم الله. ثالثا تقرير عقيدة التوحيد والبعث والجزاء. Maksudnya pengakuan tentang akidah tauhid dan kebangkitan dan balasan. Maksudnya dalam ayat ini menyatakan tentang akidah tauhid. Kan? Maksudnya kita kena beriman pada Allah dan beriman pada adanya hari kebangkitan dan juga beriman kepada adanya pembalasan. Warabi khurmatul kibru. Haramnya bersifat takabur wa ghurur, tipu daya. Haitsu yu'addiyani, yang mana kedua-dua sifat ini yu'addiyani akan membawa kepada ila syirki wal kufri billah. Wal khamisan istihsan darbul amthal. Istihsan darbul amthal maksudnya galakan. Darbul amthal memberi perumpamaan ataupun membuat perumpamaan li tawdih ma'ani al-khafiyah lil akhirin. Maksudnya kita digalakkan untuk membuat suatu perumpamaan untuk menjelaskan apa makna yang tersembunyi kepada orang lain. Maksudnya contoh kita nak terangkan pada orang tentang iman, Islam dan ihsan. Kenapa kita perlu ada tiga-tiga? Kena ada iman, Islam dan ihsan. Kita boleh buat analogi. Kenapa kita perlu bertakwa kepada Allah? Kita boleh buat analogi, maksud perumpamaan, cerita supaya orang faham, kan? Kat sini ada al-hikam aw syairi. Qala ba'du salaf man a'jabahu syai' min halihi aw malihi aw waladihi falyakul Masya Allah la quwwata illa billah. Maksudnya siapa yang dirasa takjub dengan sesuatu yang ada pada diri dia, keadaan dia, harta dia, anak dia, maksudnya kita tiba kita rasa alhamdulillah senang ni kan. Maksudnya Allah bagi kita senang daripada orang, Allah bagi kita pandai, kita mudah nak menghafaz. Kita kena lazimkan sebut Masya Allah la quwwata illa billah. Sesungguhnya ini adalah semua kehendak Allah. Tidak ada daya dan kekuatan melainkan dengan Allah. Maksud kita tak berkuasa. Kita nak menghafalkan macam ujian.
mungkin awak antum semua sebagai seorang al-hufaz, maksudnya menghafaz Al-Quran, pasti di sana ada satu ujian bila kita nak menghafaz kan. Kadang-kadang kita satu hari tu kita mudah nak hafaz, tapi satu hari tu kita susah. Nak hafaz 2 ayat pun susah kan. Nak dapat 1 ayat pun kadang-kadang rasa macam ya Allah susahnya. Kat sana maksudnya kita tidak mampu untuk menguasai otak kita kan. Yang menguasai otak kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, wallahu a'lam.